You dah cari lelaki lain ke? Ya, dia ada tisu. Ha? Kenapa gatal ni? Baby. Here at the Taj Mahal. Taj Mahal. Kita nak tengok Taj Mahal. Pan Taj Mahal ni ada jual-jual. Masuk dalam ke? Pegana pakai baju ni. So, orang tengok. You dah cari lelaki lain ke? Ya, dia ada tiga. Kenapa gatal ni? Bukan. Dah kantoi dah? Siapa ni? Elok kan? Hey, nak beli apa tu? Tak nak, you just buy it for you. Berapa jagung tadi tu? 50. Fry jagung dekat Delhi. 9. Sedap. Sedap. Sebab dia letak cili. Dia letak cili flakes. Cili powder. Cili powder. So, dia pedas sikit. Dia rasa lain lah. Rasa dia biasa je. Yang jagung kan? Cuma yang luar biasa dia sebab dia letak cili, cili flakes. So dia rasa lain. Dan jagung dia fresh. Sedap kan? Sekarang kita nak try ice cream kulfi. So kalau datang sini kena makan ice cream kulfi. You know kulfi, this ice cream I always eat when I used to live in Bangladesh. Yeah, you bagi tahu I banyak kali, so I nak rasa. Mm-hmm. Nak try ice cream kulfi in India. Bismillah. Rasa dia sedap. Rasa dia sedap. Rasa dia macam solero. So rasa dia biasa je nya, rasa ice cream lah. Cuma yalah sebab nama ni kita tak pernah dengar kan. So kita rasa macam boleh try ice cream kulfi ni, not bad. Dia keras tapi sedap gila. Macam rak ais krim. Tanduri kita makan dekat Karim Biryani. Suggested by Alim. Ooh, love. Lamb rib. Makawit roti. Oh, roti dia panas. Kau penuh ni. Bismillah. How is it sayang? Rasa dia okey lah. Biasa.